Boleh ambil gambar, nampak ada gambar kita orang. Function gambar dia dekat sini, dekat banyak tab ni. Ni mungkin pilihan bahasa kot. Ada emoji, nampak? Boleh letak emoji. Lepas tu, ha, boleh ambil gambar. Yeay.
So very nice dia punya. Ni Hafiz baru ke? Ini ni pun sudah tak tahu lah. Ini mana yang ini lagi ada. Tengok ni barang. Sampai dekat tower belakang tu nampak tower yang kita nak pergi tu. Wow. Tower so tower ni adalah khusus dibina untuk menguji ketahanan design dia untuk MRP. MRF. You don't know this one? Dia tunjuklah kan sebalik teknologi yang diorang bangunkan, apa features terbaru, so apa yang diorang offer kepada customer, so apa added value dia. So senang cakap kesimpulannya, Hyer ni memang dia sangat manjakan customer dia. You just tekan satu button, semuanya boleh buat. Contohnya tadi ada aircon yang boleh self cleaning, so banyak lah kan. Memang menarik lah dia punya range of product. Video je kan ni kan muka kul. Ini semua kontrol. Look. Ini sini saya ke okey. Kul. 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 Kul.